A. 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 Apple. A. A. Apple. B. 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 Bug. B. B. Bug. C. C. Cat. C. Cat. D. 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 Dog. D. D. Dog. E. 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 Egg. E. E. Egg. F. Fan. Fan. G. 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 Gum. G. G. Gum. H. Hat. Hat. I. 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 Igloo. I. I. Igloo. J. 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 Jet. J. J. Jet. K. Kid. Kid. L. O. O. Log. O. O. Walk. M. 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 Mug. M. M. Mug. N. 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 Nut. N. N. Nut. O. A. A. Octopus. A. A. Octopus. P. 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 Pig. P. P. Pig. Q. Qu. Qu. Quilt. Qu. Qu. Quilt. R. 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 Rat. R. R. Rat. S. Sun. Sun. T. Top. Top. U. Umbrella. Umbrella. V. Van. Van. W. What? What? Well. What? What? Well. X. And the end of the word fox. Fox. Y. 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 Yak. Y. Y. Yak. Z. Z. Zoo. Z. Zoo.